Hari ni apa aktiviti kita? CKPD hari 2. Hari kedua. Hari kedua, hari kita orang dah kekurangan barang. So kita minta tolong kita punya cousin untuk paskan barang tu kat bawah. So kita tengah tunggu dia datang. Harap terima kasih kepada Mekka kerana sudi beli barang-barang kami yang dah habis stok. Terima kasih banyak-banyak.